Hai guys, selamat malam. Hari ini kita nak masak ayam masak sup campur sayur putih. Okey, kuali kita dah panas. Kita masukkan minyak. Sekarang kita nak masukkan bawang. Minyak dah panas, kita bawang. Masak ayam masak sup campur sayur. Simple. Abaikan suara anak-anak. Sekarang kita nak masukkan ayam. Kita tunggu ayam ni mendidih nanti. Tunggu ayam ni keluar minyak. Keluar air. Keluar minyak pula. Keluar air guys. Baru kita tambahkan air. Dan kita masukkan sayur. Okay, ayam kita dah keluar air, kita nak masukkan setiram. Masukkan setiram sikit. Kita gaul lagi, kita gaul-gaul guys, girau-girau. Tunggu ayam kita dimasak, baru kita masukkan sayur. Kita masukkan air sedikit. Kita tunggu ayam kita mendidih. Kita nak masukkan lada, sos lada hitam sikit. Kita tunggu ayam mendidih. Thank you.
ayam kita dah 6 dedek. Kita masukkan cukup rasa. Dan Ajinomoto. Masuk ke sikit Ajinomoto. Masukkan garam sikit. Ayam kita dah mendidih, guys. Ayam kita dah nak masak. Nanti kita nak masukkan sayur. Kita nak rasa kuah dia. Nak rasa kuah. Masak simple tapi sedap untuk family kecil saya, guys. Okay, ayam kita dah mendidih, kita dah masukkan sayur. Kita masukkan sayur. Sayur putih. Sebab dia punya batang ni putih, itulah saya panggil dia sayur putih. Okay guys, kita gaul dia. Okay, kita tunggu ni mendidih lagi, guys. Tidak lama masak ni, dah nak masak. Masa ayam campur sayur putih sedap dan lancar. Masa simple, guys. Ini perut kenyang dan sehat. Okay, sayur kita dan ayam kita dah masak. Elbat. Elbat. Nah, jangan lupa like, komen, dan
subscribe. Bye. Bye. Tonton sampai habis. Subscribe, subscribe. Subscribe. Bye. Nah, ini monyet saya ada orang nih. Yang selalu kacau buat bising kalau buat video. Oke, kita lah tutup api. Jumpa di video. Next video, guys.